Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Bertemu lagi kita di video di minggu terakhir bulan 11 untuk weekly forecast di kaki tikam efek. Sebelum saya meneruskan prepare untuk kita masuk atau potensi untuk kita masuk minggu untuk 23 hari bulan, biasa saya akan buat review tentang GMIH, di mana broker GMIH yang memberi safe rebate ataupun commission daripada setiap entry yang kita buat. Okay, maksudnya dekat sini kita entry kita dapat commission, kita tak perlu cari klien anda kita. Okay, setiap entry kita akan dapat commission, tak kira lah entry kita itu loss ataupun entry kita itu profit, commission still dapat. Commission untuk pair sebanyak 8 USD per lot dan gold 12 USD per lot. Maksudnya dekat sini kita entry untuk pair, contohnya kita entry untuk Euro USD 0.01 satu layer kita entry. Bila kita close saja entry kita akan dapat 0.08 sen rebate ataupun commission daripada entry kita. Tak kira lah loss ataupun profit, commission still jalan. Okay, dan rebate dan commission ni juga diberikan, dia tak kira timing kita trade. Maksudnya kat sini kita entry dalam tempoh 5 second, kita close entry kita, rebate still dapat. Dan rebate ni boleh withdraw. Okay, rebate yang boleh withdraw. Tapi kalau kita tak nak withdraw, kita transfer ke account trading kita, dia jadi sebagai equity, bukan sebagai kredit. Setengah macam bonus deposit kita yang kita buat tu, 100% deposit bonus, dia masuk sebagai kredit. So maksudnya bila kita withdraw daripada account kita tu, kredit tu akan dipotong. Okay, untuk commission yang kita dapat ni tak, dia masuk terus sebagai equity kita, dia sebagai margin kita. Dia akan support floating kita, akan support margin kita untuk rebate ni. Rebate yang banyak. Okay, rebate ni juga bukan untuk new client. Siapa-siapa yang dah ada account GMIH yang trade kosong sebelum ni, yang tak dapat rebate, yang tak pernah tahu rebate, boleh aktifkan rebate dan commission ni. Siapa yang tak tahu untuk aktifkan rebate ni, boleh PM saya dekat Telegram, ada dekat link description ni. Dan siapa-siapa yang belum pernah trade GMIH dan nak try trade GMIH, boleh open under link saya dekat bawah ni. Okay, spread bagi saya cantik lah, sebab saya gunakan banyak broker. Untuk standard account, spread dia tak adalah besar, tak adalah kecil, memang cantik lah bagi saya. Okay, tapi untuk ECN memang broker lain banyak yang best lah. Tapi saya tak pernah try ECN. ECN pun dapat rebate tapi dia ada rate dia. Dan account sen pun juga akan dapat rebate. Dan GMIH untuk new client ataupun klien yang sedia ada, yang belum pernah buka account bonus, anda boleh buka account bonus dan akan dapat bonus deposit 50% untuk first time deposit. Dan untuk second time dan seterusnya akan dapat 30% saja bonus deposit. Okay, itu untuk broker GMIH. Okay, so saya akan start dengan yang pertama kali. Macam biasa saya akan fokus kepada gold lah. Okay, gold untuk minggu lepas mesti dalam keadaan uptrend lah. Uptrend sebab apa? Selepas dia buat momentum ni, dia tak berjaya membuat arah kukuh sell lagi untuk dia menukar perjalanan lah daripada buy ke sell. So apa yang kita nampak kat sini, still dalam keadaan uptrend untuk weekly. Untuk weekly confirmation dia, kita kena tengok daily dan time frame yang bawah sikit lah. Itu cara saya untuk review lah. Okay, untuk daily, apa yang kita nampak dekat daily ni, gold dalam keadaan downtrend. Sebab apa? Di sepanjang kejatuhan gold ni, dia berjaya membuat satu re-entry lah. Dan pada minggu lepas, gold ni bermain di antara MA low dan MA high. Maksudnya dia sentuh MA high, dia turun MA low, sentuh MA low, dia naik untuk mencari MA high balik. So gold ni kalau tengok pada daily, memang tak sama macam weekly punya. So weekly kita nampak gold ni untuk buy. Okay, daily kita nampak untuk sell. Okay, tak apa, kita tengok pada H4.
Okey, apa yang nampak dekat H4 ni, dia buat satu arah kukuh buy dekat sini ya. Ini adalah satu arah kukuh buy. So H4 macam nak support weekly punya buy. So saya akan tunggu re-entry buy dekat MA low. Okay, re-entry buy dekat MA low H4. Sebab apa saya tunggu H4 punya re-entry buy? Sebab weekly pun dalam keadaan uptrend dan menunjukkan berada di kawasan MA low, kawasan re-entry ya, dan belum ada arah kukuh sell di weekly. So saya akan fokus pada buy gold. Tapi untuk confirmation untuk kita buy dekat H4 ni, kita tengok daripada H1. Okay, kalau kat sini H1 dah ada extreme sell yang dah complete dan berlakunya TP wajib. Okay, kalau H4 turun bagi re-entry buy di H1, jangan ada signal ataupun setup yang berlawanan dengan H4. Contoh setup berlawanan H4, dia ada momentum sell. Okay, so maksudnya dia tak support untuk kita masuk dekat H4. Walaupun H4 support weekly, so saya tak akan masuk sebab H1 ni belum bagi lagi confirmation untuk kita buy. Okay, tiba-tiba dia turun sampai ke sini, dia dah break low BB. So maksudnya dia buat momentum sell. So saya akan hold lagi untuk saya buy dekat H4 tu. Sebab apa? H1 bagi sell. Okay, itu untuk orang cakap gold lah. Okay, kita tengok pair lain lah. Sorry. Okay, kita tengok GU pula, GBP USD ya. GBP USD dekat weekly, apa yang kita nampak dekat sini, dalam keadaan uptrend lah. Kita tengok weekly memang uptrend lah. Okay, minggu lepas pun dia close dalam, mungkin berkemungkinan candle ni akan close sebagai arah kukuh buy balik ya. So kalau kita nak tunggu weekly punya re-entry buy di area ni lah, dan re-entry yang ada mid BB sekali ya. So boleh time re-entry yang solid. Okay, so kalau nak tunggu dekat sini jauh, bagi saya kalau siapa yang nak selamat boleh lah dalam 300 pip, 3000 juga Okay, so kita tunggu pada daily. Kita tengok daily apa daily buat. Okay, daily ada satu momentum buy dekat sini ya. Satu momentum buy dan ada bagi re-entry buy. Okay, so saya akan tunggu di re-entry di MA low daily. Okay, kalau dia bagi lagi sekali re-entry di MA low daily ni, saya akan buy. Kalau nak buy dekat daily ni, pastikan H4 tak ada tak ada signal yang berlawanan ataupun setup yang berlawanan. Saya akan pastikan H4 ni akan reject dulu di low BB ataupun MA50. Sebab apa? Dekat sini ada MA50 sekali ya. Ubah sikit. Okay, area ni ada MA50 sekali ya. So dekat sini kalau nak cepat boleh tunggu re-entry buy di H4 juga. Ini adalah arah kukuh buy. Okay, walaupun kat sini arah kukuh sell, tapi dimatikan oleh arah kukuh buy ni. So H4 valid untuk kita buy juga. So kita pastikan H4 bagi re-entry buy dulu untuk kita buy dekat sini lah. Ini area untuk re-entry buy H4. Okay, sebab apa? Kalau nak tunggu jauh, kadang-kadang orang yang suka scalping ya, ataupun intraday, dia akan tunggu di H4. Okay, sebab kita nak tunggu daily agak jauh. So di H4 kalau dia bagi re-entry buy di area ni, H1 mesti reject low BB. Nampak kat sini ya, H1 ada low BB dan di sini juga ada MA50. So reject low BB, reject MA50. Okay, cantik. Saya akan buy dululah. Saya akan buy untuk GU. Okay, kita tengok GJ pula GJ weekly GJ. Okay, panjang berapa bulan dah GJ ni bermain di antara MA low dan MA high. Kita tak nampak apa di mana pergerakan dia dekat weekly ni. Dekat kat sini dia naik touch MA high, dia turun
touch MA low balik. Dia naik touch MA high, dia turun touch MA low. Nampak macam seakan-akan dia buat sideway lah untuk GJ ni. Okay, tak apa, kita tengok pada daily GJ. Okay, GJ daily. Sini ada satu momentum buy. Dan di sini adalah kawasan-kawasan yang dia bagi re-entry. Okay, nak cantik kat sini saya akan tunggu re-entry kat sini. Sekiranya dia turun bagi the touch line MA 50 dan di sini juga ada MACD. Okay, so kat sini saya akan fokus kepada buy. Buy di GJ. Tapi GJ kalau buy dekat GJ di daily ni, H4 mestilah support. Okay, sekarang H4 ada extreme buy. Extreme buy, TP wajib. Okay, dan keadaan BB pun macam tak cantik kat sini, macam sideway saya nampak. Sebab apa BB tu lah flat je. Daripada dia mengembang macam ni, area-area ni sini pun mengembang dan jadi sideway. Okay, so muka kemungkinan H4 kalau dia turun bagi daily punya re-entry, berkemungkinan H4 akan berlaku lagi satu lagi extreme buy. Okay, sekiranya berlaku lagi satu lagi extreme buy, saya akan buy instant buy lah di H4 ni. Okay, kalau H4 bagi satu lagi extreme buy, H1 mesti ada full setup. Full setup dia macam mana? Macam ni lah. Extreme, TP wajib, MHV, arah kukuh, re-entry dan dia naik. Okay, so H1 tunggulah. Mungkin sehari, mungkin 2 hari dia untuk completekan setup cycle BBMA, iaitu extreme, MHV, arah kukuh, re-entry dan dia naik buat momentum. So H1 kalau di daily tadi dia bagi re-entry kat sini, area MA50 dan MACD, H4 berkemungkinan akan berlaku lagi satu lagi extreme buy dan H1 mesti ada satu complete setup buy untuk GJ next week ya. Okay, kita try tengok USD CHF. Lama dah saya tak buka USD CHF ni. Okay, untuk USD CHF weekly punya time frame, apa yang kita nampak dekat sini, kejatuhan dan dalam keadaan downtrend. Weekly dalam keadaan downtrend, sini berterusan arah kukuh sell dan di sini adalah kawasan re-entry sell. Mungkin kita boleh tunggu re-entry sell. Edit sikit. Okay, di zone yang ni kita boleh tunggu re-entry sell lah. Di zone ni lah kita boleh tunggu re-entry sell untuk USD CHF. Okay, USD CHF boleh tunggu re-entry sell. Sebab apa sini pun kita tengok daripada MA50 ni dah keluar daripada top BB ya. Okay, so saya akan tunggu re-entry sell. Mungkin besar sikit lah zone dia sekarang dekat sini. Dah 500 point. So 50 tak besar mana. Okay, so kita boleh tunggu di MA high untuk weekly ya. Daily pula, okay, kalau dia bagi re-entry dia naik bagi touch MA high di weekly. So macam biasa daily reject top BB kat sini. Sini pun ada satu area resistance. Okay, so kita tunggu dia reject top BB. Sebab apa? Di daily kalau kita nampak di sini ada satu arah kukuh buy. Di sini dia bagi re-entry buy. Dan kawasan re-entry buy, dan masa dia bagi tu dia bermain di antara MA5, 10 high dan low. So berkemungkinan dia akan hit top BB ni. Tapi pastikan dia hit top BB tu tak ada momentum buy berlaku. Untuk kita masuk re-entry sell di weekly tadi, sekiranya berlaku momentum buy di daily, saya tak akan masuk kan. Saya kena tunggu daripada MHV lah. Okay, kalau H4 apa yang kita nampak dalam keadaan downtrend juga turun. Okay, so sini ada kukuh sell. Okay, sini re-entry sell. Okay, re-entry sell ni dah valid dah bagi saya. Sebab apa? Ni dah touch. Okay, kalau kita nak masuk instant, boleh masuk re-entry sell dekat H4 ni bila market buka nanti. Tapi TP saya paling maksimum saya akan TP di low BB lah. Okay, saya takut dia naik untuk touch sekali lagi di re-entry di weekly.
So tutup, kita play safe. Kita nak masuk di H4, pastikan TP di low BB. Tapi saya akan tunggu dulu lah. Sebab apa, tak jauh pun zone dia. Kalau dia naik, kemungkinan dia akan naik membuat re-entry, membuat setup sell, iaitu extreme sell, MHV. Okay, kalau tengok di H1, berkemungkinan dia akan naik. Berkemungkinan lah. Ini adalah sahaja fokus je. Tapi saya rasa saya akan tunggu di H4 lah, ataupun daily, untuk saya pastikan weekly tu solid untuk saya sell untuk USD CHF. Okay, ada orang request untuk saya buat EJ punya fokus. Okay, so saya tengok EJ. Lama dah saya tak trade EJ ni, sebab saya fokus pada gold. Okay, untuk EJ di weekly, saya tengok Euro JPY. Okay, di weekly, okay, berlakunya arah kukuh sell kat sini. Satu arah kukuh sell. Arah kukuh sell yang cross kali MA50. So maksudnya dia macam dia nak bagi signal kekuatan yang kuat untuk dia turun. Dan di sini adalah satu kawasan re-entry sell. Siapa yang masuk re-entry sell kat sini dah profit dalam 17 pip. 170 pip ataupun 1700 point lah. Okay, dekat area ni. Okay, so di weekly kita nampak berkemungkinan dia nak buat downtrend. Sebab apa, dia belum cross lagi. Semua line lagi masih berada di atas MA50 sekali dengan MABB. So dekat sini dia try dah cross. Dia dah berjaya cross, dan dekat sini dia bagi re-entry. Kalau kita nampak di weekly ya. Okay, so kita tengok di daily. Okay, daily, dekat sini ada satu arah kukuh buy. Okay, so dimatikan oleh arah kukuh sell kat sini. Okay, dan tunggu di re-entry sell di daily di area MA5 10 high, dan di sini juga ada MA50. So pastikan entry ni disupport oleh juga di H4 Sebab apa, kalau kita tunggu dekat sini tiba-tiba H4 buat setup yang berlawanan, so masih tak valid untuk kita masuk. Itu saya punya style untuk saya entry lah. Okay, kita tengok H4 dekat area ni so saya padam dulu ni. Okay, ini adalah area re-entry sell di daily. So kita tengok H4. Okay, H4 re-entry sell di daily, H4 mesti reject top BB ataupun berlakunya extreme sell di H4. H4 kalau berlakunya extreme sell yang dah complete tapi belum berlaku lagi full setup, ada MHV dan arah kukuh sell, pastikan H1 dah buat full setup. Okay, dekat sini H1 dah buat full setup, extreme sell, MHV sell, arah kukuh sell dan re-entry sell. So kita boleh masuk untuk daily punya re-entry sebab H4 dah buat extreme sell. Okay, kalau di daily tadi dia bagi re-entry sell. Okay, apa yang dah bagi re-entry sell dekat daily, dan H4 bagi extreme sell, H1 bagi full setup sell. Okay, so dah solid untuk kita masuk sell EJ untuk EJ. Okay, ini untuk EJ. Okay, last saya untuk kita tengok WTI sebab apa ada yang request untuk continue WTI punya fokus. Saya tak boleh load. Okay, WTI kita tengok weekly lah. Weekly alright, weekly WTI dalam keadaan uptrend banyak dia naik ni. Dari sini 300 pip lah, lebih kurang 300 pip lah. Okay, dah weekly tengah buat momentum, berkemungkinan akan menjadinya momentum buy di weekly untuk WTI. WTI weekly buat momentum buy. Okay, so nak tunggu, boleh tunggu di re-entry buy di weekly
price berapa kat ni. Kita tengok price ni dalam 32.52 ke 34.52 ke 32.15 untuk re-entry buy di weekly. Ini untuk WTI. Okay, dalam keadaan dia buat re-entry buy di weekly ni, daily mesti, okay, area daily ni adalah area dalam MA50. Okay, daily mesti turun dan mesti reject MA50. Okay, untuk itu re-entry buy di weekly. Tapi kalau kita tengok nampak kat sini, kalau nak tunggu re-entry buy di weekly mungkin jauh. So dekat sini ada satu momentum buy. Okay, market belum betul-betul bagi re-entry buy di daily. So tunggulah re-entry buy di daily area ni lah. Okay, saya padamkan dulu ni. Okay, re-entry buy di area daily. Daily punya re-entry buy dalam berapa pip? Dalam 100 lebih Okay, so kat daily boleh tunggu re-entry buy. Sebab apa? Dalam sepanjang kenaikan dan penurunan ni belum ada solid. Maksudnya solid, belum ada touch dua line ni lagi bagi saya. Okay, so boleh tunggu re-entry buy daily untuk WTI ni. H4 bila daily bagi re-entry buy. Sorry, macam ni. Sorry. Okay. Okay, H4 mesti reject low BB. Daily punya re-entry buy H4 dalam zone low BB. Dan ada juga situ juga ada MA50. So H4 mesti reject low BB ataupun MA50. Kalau H4 buat momentum sell, daily punya re-entry buy hold dulu. Sebab saya takkan masuk. Sebab apa? Tak sama setup. Kalau H4 reject low BB, okay, boleh masuk. Saya akan standby untuk masuk. Okay, macam biasalah kalau H4 reject low BB, H1 berkemungkinan akan berlakunya full setup untuk buy. Okay. Okay, ni zone dia lah untuk H1. Okay, zone keadaan ni mungkin berlakunya extreme buy, MHV buy, arah kukuh buy dan re-entry buy. So boleh masuk re-entry buy. Okay, saya itu saja untuk minggu terakhir bulan 11 ni. Okay, saya tambah sikit pasal GMIH. GMIH untuk yang suka scalping. Untuk yang suka scalping memang terbaik dapat rebate dia. Sebab apa? Kita yang scalping ni selalunya akan buka lot-lot yang besar. So buka open entry dalam 2-3 jam kita dah close. Dan sehari tu kita akan makan 3-4 entry lah minimum untuk scalping selalunya. So setiap entry kita tu akan dapat commission. So orang yang suka scalping ni dia akan dapat banyak rebate daripada GMIH. Okay, setakat itu saja. Kalau berminat boleh open account di link description di bawah. Sehingga kita berjumpa lagi di minggu akan datang. InsyaAllah kalau saya free saya akan teruskan weekly forecast ni. Tapi kalau tak free tu memang saya tak akan buat lah. Okay, insyaAllah. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.